Oke ya, kita mulakan surah Ghafir atau surah Al-Mu'min ayat ke-30. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala, dan telah berkata ia, alladzina, oleh orang yang amana, telah beriman ia, ya qaumi, wahai kaumku, inni, sesungguhnya aku, akhafu, aku takut, alaikum, atas kamu, misla, seumpama, yaumi, hari, al-ahzab, golongan-golongan, dalam bracket golongan yang bersatu, bersekutu, golongan yang bersekutu. Sambung lagi, mislah, seumpama, dakbi, kebiasaan, bracket adat, kaum Nuh, kaum Nuh, wa'ad, dan Ad, wa samuda, dan Samud, walladzina, dan orang-orang yang min ba'dihim, daripada sesudah mereka, wa mallah, dan tiada Allah, yuridu, ia menghendaki, zulman, berlaku zalim, lil ibad, kepada hamba-hamba. Ayat 32 surah Al-Mu'min ya, atau surah Ghafir ni. Ayat 32, wa ya qaumi, dan wahai kaumku, ini, sesungguhnya aku, akhafu, aku takut, alaikum, atas kamu, yaum, hari, at-tanad, seruan. Ayat 33, yauma, pada hari,
tuwallu, kamu kamu berpaling. Mudbirin, orang-orang yang membelakang. Orang-orang yang membelakang. Ma'alakum, tiada bagi kamu minallah, daripada Allah, min daripada, asim yang menghalangi. Waman, dan barang siapa, yudlil, ia sesatkan, Allahu, oleh Allah, fama lahu, maka tiada baginya, min hadin, daripada yang memimpin. Baik, kita semak semula daripada ayat 30 tadi, ya. Ayat 30. Wa qala allazi amana ya qaumi inni akhafu alaikum misla qaumil ahzab. Dan telah berkata ia oleh orang yang telah beriman ia, ya qaumi, wahai kaumku, sesungguhnya aku takut atas kamu seumpama hari golongan yang bersekutu, ataupun golongan-golongan, golongan yang bersekutu. Yang beriman ini, adalah cerita di atas mengenai tentang Nabi Musa alaihissalam, dan Nabi Musa menghadapi Fir'aun. Jadi sudah tentulah ujian yang paling berat buat Nabi Musa, untuk menghadapi Fir'aun dan orang-orangnya. Jadi keputusan Nabi Fir'aun ini, dia nak membunuh Nabi Musa. Jadi adalah di kalangan anak buahnya yang beriman. Anak buah siapa? Iaitu anak buah Fir'aun yang beriman, kira membela Nabi Musa alaihissalam. Membela, maknanya cakap anak buah ini kerana ia bangsa keturunan Fir'aun. Jadi didengar juga oleh Fir'aun kata-katanya. Jadi yang beriman di antara kaum ini, dia takut berlaku hari yang mana golongan yang bersekutu boleh menghancurkan. Misla da'bi qaumi Nuh,
seumpama adat atau kebiasaan kaum Nuh, wa Ad dan Ad, wa Samud dan Samud. Walladzina min ba'dihim, dan orang-orang yang daripada sesudah mereka. Wa mallahu yuridu zulman lil ibad, dan tiada Allah ia mengendaki berbuat zalim kepada hamba-hamba. Ya, Allah tidak berlaku zalim ya kepada hamba-hambanya. Ya, tetapi ya, hamba-hamba itu sendiri yang menzalimi diri mereka sendiri. Ya. Wa ya qaumi, dan wahai kaumku, inni akhafu alaikum yaumat tanad, sesungguhnya aku takut ke atas kamu hari seruan. Ya, hari seruan ini mana? Hari kiamat, yang mana diseru penduduk surga dan penduduk neraka. Ya, disitulah jalan yang mereka akan tempuh ke surga atau ke neraka. Itulah seruan dia. Aku takut hari itu. Yauma tuwallu mudbirina, pada hari ya, tuwallu kamu berpaling mudbirin, orang-orang yang membelakang. Artinya ya, hari itu adalah hari yang mana orang-orang akan berpaling ke belakang. Ma lakum minallahi min asim, tiada bagi kamu daripada Allah min asim, daripada yang menghalang. Mana jangan haraplah walaupun kamu nak lari daripada azab Allah, nak lari ke belakang. Ya, siapa yang boleh menghalang daripada azab Allah? Tak ada. Wa may yudlilillahu fama lahu min hadin, dan barang siapa ia sesatkan oleh Allah, maka tiada baginya daripada yang memimpin. Kalau Allah nak sesatkan, tak ada siapa yang boleh pimpin. Ya, Fir'aun digolongkan orang yang sesat. Siapa boleh pimpin? Ya, Nabi Musa pun tak dapat pimpin. Abu Talib, bapa saudara Nabi pun, Nabi tak dapat nak pimpin. Ya. Kalau Allah sudah janjikan dia sebagai orang-orang yang sesat. Baik, sambung lagi ayat seterusnya, ayat yang ke-34. Ini dah mulai ayat panjang. Walakot, dan demi sesungguhnya, ja'akum, telah datang ia kepada kamu, Yusuf min qablu, daripada dahulu, bil bayyinat, dengan beberapa keterangan. Fama ziltum, maka sentiasalah kamu. Fama ziltum, maka sentiasalah kamu. Ziltum ni daripada mazala ya. Kana amsa, ada sampai mazala, ya adik-beradik kana. Maka sentiasalah kamu fi syakin, dalam keraguan. Mimma, daripada apa yang ja'akum, telah datang ia kepada kamu. Bihi, dengannya. Hatta, sehingga. Iza, apabila. Halaka, telah binasa ia. Bracket, mati. Dalam bracket mati. Kultum,
telah berkata kamu. Lan, sekali-kali tidak akan. Ya bangsa, ia bangkitkan. Allahu oleh Allah. Min ba'dihi daripada sesudahnya. Rasulan akan seorang rasul. Kadzalika, seperti itulah. Yudillu, ia sesatkan. Allahu oleh Allah. Man akan orang yang wa dia musrif, yang melampaui batas. Murtab, yang ragu-ragu. Baik, saya nak semula ya. Walaqad ja'akum Yusuf min qablu. Dan demi sungguhnya telah datang ia kepada kamu, Yusuf, daripada dahulu. Sebelum Musa, ya, Yusuf. Ya. Yusuf bin Yaqub. Ya. Mana sebelum Musa, ya, dah datang Yusuf. Yusuf, ya, anak kepada Nabi Yaqub. Bil bayinat, dengan beberapa keterangan. Mana Nabi Yusuf, ia membawa, ya, mukjizat juga. Ya, keterangan-keterangan itu mana mukjizat juga maksudnya. Fama ziltum fi syakin, maka sentiasalah kamu dalam keraguan. Mimma ja'akum bihi, daripada apa yang telah ia datangkan kepada kamu dengannya. Apa yang didatangkan oleh Nabi Yusuf, ya, kamu tetap meraguinya. Hatta iza halaka, sehingga apabila telah binasa ia. Telah binasa ni dengan maksud ia mati. Ya. Telah binasa ia dengan maksud mati, sehingga telah mati ia. Kultum, telah berkata kamu, la yab'asallahu min ba'di rasulan, sekali-kali tidak akan ia bangkitkan oleh Allah daripada sesudahnya seorang rasul. Ya, mereka mengatakan, mereka yang kafir ini terhadap Yusuf dan selainnya, mereka mengatakan tak ada rasul lagi, ya, sesudah Yusuf. Kononnya macam itu. Ya. Kadzalika yudillullahu man huwa musrif. Seperti itulah ia sesatkan oleh Allah akan orang yang ia musrif, yang ia melewati batas atau melampaui batas, murtab, yang ragu-ragu. Ya. Begitulah, ya, Allah sesatkan kepada mereka yang melampaui batas. Melampaui batas dalam apa? Dalam mempersekutukan Allah. Dan ya, ragu-ragu tentang apa yang disaksikannya, keterangan yang disaksikannya, sentiasa diragu. Ya. Baik, ayat 35. Allazina, yaitu orang-orang yang yujadiluna,
mereka membantah bi ayatillah, bi pada ayatillah, ayat-ayat Allah, ayat-ayat Allah, bi ghairi sultan, dengan tanpa keterangan, atahum, telah datang ia kepada mereka, telah datang ia kepada mereka. Kabura, amat besarlah, amat besarlah, maktan, kemurkaan, indallah, di sisi Allah, wa inda, dan di sisi allazina, orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. Kazalika, seperti itulah, yatba'u, ia tutup, Allahu, oleh Allah, ala, atas, kulli qalbin, tiap-tiap hati, mutakabbir, yang sombong, jabbar, yang ganas, bracket zalim. Baik, saya semula. Allazina yujadiluna fi ayatillahi bighairi sultanin atahu, yaitu orang-orang yang mereka membantah pada ayat-ayat Allah. Maksudnya ayat-ayat di sini kalau zaman rasul-rasul ni dia menunjukkan mukjizat sebagai kerasulannya. Jadi ayat-ayat di situ dengan makna mukjizat, ya. Jadi mereka bantah mukjizat-mukjizat yang didatangkan, ya, oleh rasul-rasul itu. Bi ghairi sultan, dengan tanpa keterangan atau tanpa alasan, atahum, telah ia datang kepada mereka, ya. Ayat-ayat Allah atau mukjizat-mukjizat Allah yang dibawa oleh rasul tadi, yang datang kepada mereka, mereka bantah dengan tanpa alasan. Kabura maktan indallah, amat besarlah kemurkaan di sisi Allah. Wa indallazi, dan di sisi orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. Sudah tentulah kemurkaan besar di sisi Allah. Juga orang-orang yang beriman, ya, murka terhadap mereka. Dah jelas-jelas terang, bukti nyata. Oh, mereka tak boleh terima lagi, ya. Kazalika yatba'ullah, seperti itulah ia tutup oleh Allah, tutup ataupun cop, ala kulli qalbin,
atas tiap-tiap hati mutakabir yang sombong, jabbar yang ganas atau melampau. Jadi orang-orang yang sombong, menolak kebenaran yang datang, yang dibawa oleh Rasul-Rasul, termasuk mereka yang jabbar. Jabbar dengan mutakabir ini sebenarnya makna lebih kurang, dengan makna sombong. Tapi kita bezakan sikit kerana dua-dua makna yang hampir sama. Jadi kita letakkan makna jabbar itu dengan makna yang ganas, ataupun zalim. Kalau tak ada mutakabir, jabbar juga boleh diterjemah dengan makna yang amat sombong. Kalau tak ada mutakabir, kerana ada mutakabir, tak boleh. Yang hati yang sombong, tak kena. Tak cantik bahasa-bahasa macam tu. Tapi kalau qalbin jabbar, tak ada mutakabir. Kulli qalbin jabbar, boleh. Tetap hati yang banyak sombong. Okey, sambung lagi. Waqala, ayat 36. Waqala, dan telah berkata ia, Fir'aun oleh Fir'aun, Ya Haman, wahai Haman, ibni, benalah oleh engkau, li untukku, sorha, satu menara, la'alli, mudah-mudahan aku, ablughu, aku sampai, al-asbab, kepada sebab-sebab. Baik, saya mak semula. Ya, kesombongan Firaun ini, bila Musa mengatakan Allah Maha Tinggi, pikiran dia Allah itu ada ke atas. Allah Maha Tinggi, pikiran dia Allah itu ada ke atas, lebih tinggi daripada dia. Jadi dia suruh Perdana Menterinya Haman suruh bina satu menara, yang mana dia nak naiki menara itu supaya aku boleh sampai kepada sebab-sebab nak tengok Tuhan Musa. Supaya aku boleh sampai kepada sebab-sebab yang dikatakan oleh Musa itu. Wa qala Fir'aun, dan telah berkata ia oleh Fir'aun, Ya Haman, wahai Haman, ibni li sorha, benalah oleh engkau untukku akan satu menara, la'alli, mudah-mudahan aku, ablughu, aku sampai al-asbab, kepada sebab-sebab. Atau boleh diterjemahkan jalan-jalan pun boleh. Baik, sama lagi ayat yang ke-37. Asbaba, jalan-jalan, daripada mana asbab tadi jugalah. Jalan-jalan, as-samawati, langit-langit. Fatoli'ah, maka aku melihat, ila, kepada, ilahi, Tuhan,
Musa Musa. Wa inni, dan bahawasanya aku, la azunnuhu, sungguh aku sangka akannya, kazibah, yang berdusta. Wa kadzalika, dan seperti itulah. Wa kadzalika, dan seperti itulah. Zuyyina, telah dihiaskan ia. Li Fir'aun, bagi Fir'aun. Su'u, seburuk-buruk. Amalihi, amalannya. Seburuk-buruk amalannya. Wasuddah, dan telah dihalang ia. Ini mudha'af, suddah, telah dihalangi ia. Asalnya sudidah. Nah, sudidah jadi suddah. Kalau ma'ruf, soddah. Kalau majhul, suddah. Ya, suddah ni asalnya sudidah. Ya. Nah, lalu ya dibuangkan baris bawah jadi suddah. Ini mudha'af. An sabil, dari jalan. Wama, dan tiada. Kaidu, tipu daya. Fir'aun. Illa, melainkan. Fi tabab, dalam kerugian. Dalam kerugian. Biasanya masuk mula. Asbab as-samawati, jalan-jalan langit-langit. Maksudnya apa? Ya, jalan ke langit. Tujuannya dibina menara itu untuk dia boleh panjat menara itu, ya, mengarah ke langit. Wattali'ah, maka aku melihat, ila, kepada ilahi Musa, Tuhan Musa. Maksudnya supaya aku dapat lihat Tuhan Musa. Kata Musa, Tuhannya ada di atas. Ya. Wa ini, dan bahawasanya aku la zunnuhu, sungguh aku sangka akannya, kazibah, yang berdusta. Ada dengar penceramah, dia kata, ya, zaman sekarang ni tak tinggi bangunan. Zaman Firaun dulu, dia buat bangunan lagi tinggi. Ya, 15 kilometer. Punyalah pembuangan air. Ya. Dia kata, ya, zaman Firaun ni dia buat menara ni 15 kilometer. Manalah dapat, ya, dalil menyebutkan 15 kilometer ni. Ya. Ini kadang penceramah-penceramah ni terlampau gairah. Ya, hal-hal yang tak ada bukti jelas daripada tafsir. Ya, dia boleh katakan macam tu. Ya. 15 km bukan, ya, bukan ya, pendek, ya. 15 km. Jadi sebenarnya Firaun ni cakap je, ya, sindir, kata-kata sindir dalam ayat ini
perli Musa. Jadi sebenarnya tak buat pun. Sebab itu dia kata, bahawasanya aku sangka akannya yang berdusta. Ya, tapi aku tak percayalah. Musa ni dusta ya, bohong ya. Macam tu. Itu bahasa perli. Sebenarnya dia tak buat menara tu. Ya. Hanya perli cakap Musa. Itu kena faham tu. Jadi ada pula penceramah kata, ya, 15 kilometer, ya, punyalah pembohongan 15 kilometer, ya. Jadi macam itulah, ya. Nak jaga-jagalah, ya. Sebenarnya benda tu, ya, tak dibuat pun, hanya kata-kata perli, ya. Perli Musa. Wa kadzalika zuyyina li fir'aun, dan seperti itulah telah dihiaskan ia bagi Fir'aun su'u amalihi, seburuk-buruk amalan. Dihiaskan kepada Fir'aun ni memang seburuk-buruk amal. Amal buruk ni bila dihias dirasakan betul dia punya. Ya, perintah dia betul, cakap dia betul, sembah dia betul. Dia Tuhan betul. Macam itulah, itu namanya zuyyina. Wa sudda'an sabil, dan telah dihalang ia dari jalan. Ya, jalan ni jalan petunjuk. Dia terhalang daripada jalan petunjuk. Sebab jalan petunjuk ada depan mata. Ya. Wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab, dan tiada tipu daya Fir'aun melainkan dalam kerugian. Ini. Ya. Maknanya akhirnya Fir'aun bukan dapat keuntungan, bahkan dapat kerugian atau kebinasaan. Ya, Allah benamkan bersama dengan bala tenteranya, dengan segala, ya, pegawai-pegawainya, ya, dibenamkan dalam laut atau ditenggelamkan dalam laut. Ya, mati mereka semua. Ya. Itulah akhirnya. Ya, berlaku kepada Fir'aun dan orang-orang. Baik, ya, sampai situ dulu. Kita sambung dengan pelajaran Saraf pula. Sampai ayat apa tadi? Ayat 38. Okey, kita sambung dengan pelajaran Saraf pula. Okey, pelajaran Saraf sampai bab apa hari itu kita berhenti? Latihan. Boleh buka mic ya? Maklum. Nak tasrifun nakis. Ya, apa dia punya latihan dia? Latihan yang dibagi apa? Roma. Lagi. Haka lagi. Bana. Bana. Tadi kita jumpa perkataan dalam ayat yang kita baca tadi, ibni. Banalah oleh engkau. Kan? Ya. Itu pelamar tu. Ya, pelamar daripada bana. Madinya bana. Ya. Okey, sekarang kita teruskan. Bukan. Itu bin. Itu bin. Ya, itu anak lelaki, ya. Yang tadi bana, ya. Daripada perkataan bana. Baik, ya, kita teruskan dengan perkataan Roma. Dia punya masdarnya romyatan atau rimayatan. Ya, dia ada dua apa? Masdar. Baik, kita buat sekarang ni. Roma mudhari'nya yarmi. Masdarnya romyatan atau rimayatan. Masdar catat yang dibagi, ya.
Okey. Amar dia irmi. Irmi. Nahi la tarmi. Ya. Hmm. Isim fa'il romin. Buat yang jadi ya, romin. Isim maf'ul marwiyun. Marwiyun. Makan zaman alat. Marman, marman, mirman. Marman, marman, mirman. Madi majhul rumia. Mudhari majhul yurma, yurma, yurma. Okey, itu untuk makna melontar. Makna lari, jaro. Masdarnya jarian atau jaryanan. Kalau madi jaro, mudhari yajri. Ini selalu kita jumpa dalam Quran, yajri, tajri, ya. Daripada perkataan jaro. Masdarnya jarian atau jarianan, jarianan. Amar ijri, nahi la tajri. Isim fa'il jarin. Isim maf'ul majriyun. Makan majron zaman, majron alat, mijron. Madi majhul madi juria. Mesti bari dhamma juria. Mudhari majhul yujra, yujra. Okey, betul. Nombor 3 makna kafa. Ya, memadai. Wa kafa billahi syahida. Selalu jumpa wa kafa, ya. Jadi kafa mudhari'nya apa? Yakfi. Kafa yakfi. Masdarnya kifayatan. Kifayatan. Amar ikfi. Nahi la takfi. Isim fa'il kafin. Isim maf'ul makfiyun. Makan zaman alat. Makfan, makfan lagi mikfan. Makfan, makfan, mikfan. Okey, isim madi majhul, mudhari majhul. Kufiya yukfa, yukfa, yukfa. Okey, yang nombor 4 haka, ada haka. Bukan, nombor betul, haka, makna hikayat ataupun menceritakan. Masdarnya hikayatan, hikayat. Ya. Kita pun dah biasa gunakan bahasa hikayat. Hikayat daripada perkataan haka. Ya. Okey. Cerita, hikayat. Okey, madi haka mudhari'nya yahki. Amar ihki. Nahi la tahki. Isim fa'il hakin. Isim maf'ul
Mahkiyun. Isim makan zaman alat. Makan mihkan. Ya, madi majhul, mudhari majhul. Hukia, mudhari majhul, yuhka. Ya. Okey, betul. Yang akhir sekali, bana. Tadi kita jumpa perkataan ibni. Ibni. Banalah oleh engkau. Okey, madi bana mudhari'nya yabni. Amar masdar. Binaan atau bunyanan. Amar ibni. Tadi kita jumpa ibni atau amarnya. Jadi ibni berasal daripada bana. Ya. Nahi la tabni. Isim fa'il banin. Isim maf'ul mabniyun. Ya. Selalu kita belajar nahwu, ingat tak? Mabni. Isim mabni. Mabni ni mana yang dibina. Yang dibina. Isim-isim yang dibina. Mabni. Isim-isim mabni. Tak boleh menerima tanwin. Jadi dia dibina, tak boleh terima tanwin. Itu mabni tu daripada perkataan bina. Tu ya. Kita sebut mabni. Itulah dia. Lagi makan zaman alat. Yalah. Makna dibina macam tu, tak boleh diubah. Macam contohnya ya, isim-isim mabni seperti Mekah, Makkata, ya. Itu mabni, ya. Dia tak boleh terima tanwin, ya. Okey. Makan zaman alat. Senang je. Mabnan, mibnan, ya. Madi majhul. Bunia, mudhari majhul. Yubna. Ya, yubna. Okey. Ya, satu makna saya perlukan mengikut wazan. Kalau makna bana, madi mendirikan. Yang last kali. Yang last kali kan mendirikan, ya. Kalau madi telah mendirikan ia. Kalau mudhari ia mendirikan. Kalau isim masdar pendirian. Amar dirikanlah oleh engkau. Nahi jangan kau dirikan. Isim fa'il yang mendirikan. Isim maf'ul yang didirikan. Makan zaman alat. Tempat mendirikan lagi. Masa mendirikan lagi. Alat mendirikan. Madi majhul telah didirikan ia. Mudhari majhul ia ada ia didirikan. Inilah yang kita belajar ni namanya tasrifun nakis atau kita sebut bab nakis. Ya, wazan dia bab fa'ala yaf'ilu. Ya, fa'ala yaf'ilu. Fa'ala yaf'ilu tu sebagai model dia lah. Ya, model. Sebab itu kalau perkataan Roma tadi, Roma, ya, kalau nak tanya asal macam mana? Romaya, fa'ala yaf'ilu, Romaya yarmiyu. Jadi
Ya, kemudian ya jadilah Roma saja. Ya tak boleh dibunyikan Romaya. Roma. Ya, kemudian Yarmiyu bunyi Yarmi, ya. Ini mutal apa ni? Mutal apa? Mutalnya di awal, di akhir ke di tengah? Di akhir, di akhir. Kalau di awal namanya apa? Ah. Ah, ah? Ah, misal, misal. Kalau di tengah, ajwab. Kalau di akhir, nakis. Ulang balik. Di awal, al-misal. Di tengah, ajwab. Di akhir, na nakis. Na nakis, ya. Ini pelajaran ni pelajaran nombor dia nombor 4, ya. Yang akan datang pelajaran ni nombor 5, ya. Ditulis atas sekali ada nombor 4, kemudian yang akan datang nombor 5. Nombor 5, ya, tasrif dia ialah tasrif lafif. Lafif ni macam mana? Lafif ni dua muktal di akhir. Ada dua muktalnya di akhir. Bukan satu. Muktal di akhir. Contohnya, ya, nawa. Nun, wa, ya. Nawa. Asalnya nawaya. Huruf sahih dia apa? Nawa tu. Nawaya. Huruf sahihnya nun. Huruf yang sahih saja. Yang sahih nun. Yang muktal waw dengan ya. Waw ya. Jadi, ya, macam mana pula kalau fi'il tu muktalnya sampai 2? Ya, sampai 2 muktal di akhir, tinggal huruf yang sahih satu sahaja. Macam mana kaedah dia kita nak buat jadi dia fi'il amar macam mana? Ya. Nawa ni berasal daripada perkataan niat yang kita sebut nawaitu. Telah berniat aku. Jadi kalau madi nawa, kalau aku nawaitu. Ya. Itu contohlah contoh. Dan saya dah hantarkan, ya, tasrif lafif ni dalam WhatsApp, nanti tengok sendiri, ya, dalam WhatsApp tu. Ada bab lafif. Iaitu buat latihan lah. Latihan dia pun ada juga, sampai 5 juga. Yang akhirnya ada 2 muktal. Ini muktal akhir. Ya. Ada 2 muktal akhir. Jadi kena buatlah latihan tu. Mudah-mudahan ya kita terdedah dengan tasrif fi'il muktal. Ya, selama ni kita terdedah dengan fi'il sahih. Ya. Sekarang kita, ya, tempuh-tempuhlah. Ya, susah senang pun tempuh-tempuhlah. Ya, fi'il muktal. Ya, kurang-kurangnya kita dapat tahu juga. Tak banyak pun sedikit dapat tahu juga, ya. Untuk yang pertama kita kena salin dulu, ya. Salin yang saya berikan tu salin dulu baru buat latihan. Latihan buat yang sahih, yang apa? Yang betul saja. Latihan buat yang betul saja. Tapi sebelum tu kena salin dulu lah yang saya bagi tu, ya. Okey, sekadar itu dulu untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala zalika